Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, dalam video kali ini kita akan belajar tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, ini adalah salah satu tajuk dalam Kafa tahun 3 bagi subjek Sirah. Okey, setiap nabi-nabi uh, dan rasul-rasul yang uh, dilantik menjadi rasul tu adalah dengan mereka menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang dimaksudkan dengan wahyu ialah kalam Allah yang disampaikan kepada para nabi dan rasul-rasul. Okey, kalam Allah ataupun kata-kata Allah yang disampaikan kepada nabi-nabi dan rasul-rasul itu adalah maksud Ataupun pengertian kepada wahyu Okay So, yang ni kita akan bincangkan tentang Tempat penurunan wahyu pertama Kepada Rasulullah SAW Di mana uh, Asbab penurunan wahyu inilah Rasulullah SAW dilantik Nabi Muhammad itu dilantik menjadi Rasul Ketika umur baginda 40 tahun Okey, kita tengok tempat penurunan wahyu yang pertama ni di mana. Okey. Okey, baginda sering ke Jabal Nur ataupun Bukit Nur untuk tujuan beribadah. Okey, so poin yang pertama adalah um, perjalanan untuk Rasulullah menerima wahyu yang pertama ni adalah ketika baginda sering uh, seringkali pergi ke Jabannur, Jabannur ataupun Bukit Nur untuk tujuan beribadah. Okey. Poin yang kedua adalah baginda turut membawa sedikit bekalan makanan. Ini bermakna Rasulullah uh, pergi ke Jabannur itu dalam uh, tempoh beberapa hari sebab tu Rasulullah membawa bekalan makanan. Okey dan Jabannur itu terletak 3.2 kilometer daripada kota Mekah. Okay, itu jarak antara kota Mekah dan Jabal Nur. 3.2 kilometer. Okay, dalam 3 kilometer lebih lah dah sampai ke Jabal Nur tu. Okay, seterusnya, terdapat sebuah gua yang bernama Gua Hirok di atasnya. So, kita kalau bercakap tentang... Uh, penurunan wahyu yang pertama ni kita dah sinonim, kita dah sering dengar tentang Gua Hira. Dan Gua Hira ni lah yang terletak di atas Bukit Nur ataupun Jabal Nur. Okey. Okey, ketinggian Jabal Nur adalah 642 meter dan Uh, fakta tentang Jabal Nur ini adalah di Gua Hira ini wahyu pertama diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, ini fakta tentang tempat penurunan wahyu yang pertama uh, diturunkan kepada Rasulullah iaitu bertempat di Gua Hira di atas bukit Nur. Okey, yang terletak 3.2 km daripada kota Mekah dan ketinggiannya adalah 642 meter ketinggian dia. Okey, itu tempat penurunan wahyu yang pertama. Okey, seterusnya kita akan tengok kepada peristiwa awal kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku pada awal-awal Rasulullah nak menerima wahyu. Okey, yang pertama Nabi Muhammad mula berkhulwah ataupun menyendiri untuk tujuan beribadah di Gua Hira ketika umur baginda 38 tahun. So bila, uh, semasa umur baginda 38 tahun ni, Rasulullah sering kali keluar untuk pergi ke Jabal Nur, uh, lebih lebih tepat lagi ke Gua Hira yang terletak di atas uh, bukit Nur itu ketika Rasulullah berumur 38 tahun. Okey, Rasulullah pergi menyendiri Okey, Rasulullah pergi seorang-seorang. Okey, dan um, bila nak turunnya wahyu tu Rasulullah ataupun Nabi Muhammad melihat cahaya yang terang benderang. Masuk kat sini, cahaya tu adalah datang daripada malaikat sebab malaikat ni diciptakan daripada cahaya. So, bila bila malaikat Jibril tu nak turun dekat dengan Nabi, maka Rasulullah pun melihat cahaya yang terang benderang dan Nabi Muhammad mendengar suara tanpa diketahui dari mana dan daripada siapa. Masa tu Rasulullah pun bila bila uh, Rasulullah nampak cahaya yang terang tu tiba-tiba Rasulullah dengar pula satu suara dan tapi Rasulullah tak tahu itu suara daripada mana dan daripada siapa. Okey itu gambaran awal tentang peristiwa Uh, awal kenabian ataupun kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, seterusnya kita tengok peristiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama. Okey, ini peristiwa semasa Rasulullah menerima wahyu yang pertama. Okey, Nabi Muhammad sering bermunajat di Gua Hira yang terletak di kawasan yang agak tersembunyi iaitu di puncak Jabal Nur. Okay. Kemudian pada hari Isnin bertarikh 17 Ramadan ketika umur baginda 40 tahun, Malaikat Jibril telah datang menyampaikan risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, maksud risalah ni adalah wahyu yang nak disampaikan kepada Nabi Muhammad tu menggunakan perantaraan Malaikat Jibril daripada Allah guna perantaraan Malaikat Jibril dan diturunkan kepada Rasulullah SAW. Okay. kemudian malaikat Jibril memeluk Nabi Muhammad dan meminta baginda untuk membaca. Namun baginda tidak boleh membaca. Masa tu malaikat Jibril datang dan dia telah memeluk Rasulullah dengan erat. Kemudian dia kata, "Bacalah, Iqra." Tapi Rasulullah jawab, Rasulullah jawab dia kata, "Ma ana biqariin, aku tak boleh membaca." Macam mana aku nak baca? Aku ni seorang yang uh, tak pandai membaca. Tapi, Malaikat Jibril tetap ulang. Ikhra'ah. Malaikat Jibril suruh lagi Nabi Nabi Muhammad ni membaca. Okey, Malaikat Jibril memeluk baginda sehingga tiga uh, kali yang ketiga. Akhirnya Malaikat Jibril pun mengajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca surah Al-Alaq ayat 1 hingga ayat 5. Okey, inilah Uh, ayat 1 hingga ayat 5 daripada surah al-alaq inilah yang menjadi uh, orang kata uh, apa tu uh, wahyu yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan surah al-alaq tu yang berbunyi okey kita baca sikit bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha pengasihani okey ini ayat yang pertama diturunkan ikra rabbikal ladzi khalaq Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Khalaqal insa na min alaq. Dia telah menciptakan manusia daripada segumpal darah. Ikra' wa rabbukal akram. Bacalah dan Tuhanmu lah yang maha mulia. Alladhi allama bil qalam. Yang mengajar manusia dengan pena. Allamal insana ma lam ya'lam dan mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. So masa ni malaikat Jibril bila dah uh, kali yang ketiga dia peluk nabi tu dia pun sebutlah lima ayat ni dan kemudian Rasulullah pun mengikut mengikuti apa yang telah dibaca oleh malaikat Jibril tentang lima ayat surah Al-Alaq ni. Okay ini peristiwa nabi menerima wahyu yang pertama. Okey, seterusnya peristiwa selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama. Apa pula peristiwa selepas tu? Okey, yang pertama baginda pulang dengan perasaan rungsing dan keletihan. Rasulullah masa tu dia balik, dia balik ke rumah selepas menerima wahyu ni, dia pulang ke rumah dalam keadaan dalam perasaan yang rungsing, takut dan keletihan. Baginda menyuruh isterinya iaitu Sayyidatina Khadijah untuk menyelimutkan diri baginda kerana bimbang sesuatu akan berlaku kepada baginda. Ha maksudnya masa ni Rasulullah tu dalam keadaan yang menggigil, runcing, keletihan, takut dan sebagainya. Rasulullah pun minta a uh, Sayyidatina Khadijah ni menyelimutkan baginda kerana baginda rasa macam tak sedap badan, ha, takut apa-apa yang terjadi kepa, uh, akan terjadi kepada baginda. Okey. Selepas peristiwa itu, Sayyidina, Sayyidatina Khadijah membawa Nabi Muhammad berjumpa dengan seorang tokoh yang bernama Warokhah bin Naufal. Okey, Warokhah bin Naufal ni merupakan seorang lelaki tua yang beragama Nasrani semasa zaman Jahiliyah. Beliau mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang Kitab Injil. Okey, untuk Uh, Warakah bin Aufal ni dia adalah seorang lelaki tua yang beragama Nasrani ketika zaman Jahiliyah dan dia ni ada uh, pengetahuan ilmu pengetahuan yang banyak tentang kitab Injil dan dalam kitab Injil ni sebenarnya dia dah dah pun uh, ditulis tentang kenabian Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul akhir zaman. So sebab itulah Khadijah ni pergi bertanya kepada orang yang betul-betul mahir dalam isi kandungan kitab Injil. Okey, Warakah merupakan sepupu kepada Sayyidatina Khadijah. Okey. So bila ada hubungan kekeluargaan mudahlah untuk Sayyidatina Khadijah ni bawa Rasulullah pergi jumpa dengan Warakah bin Naufal. Okey, baginda menceritakan peristiwa yang menimpa diri, dirinya semasa berada di Gua Hira. Rasulullah pun ceritalah Okay peristiwa di mana Rasulullah uh, peristiwa yang kita baca tadi yang uh, di mana Rasulullah tu uh, first time terima uh, wahyu yang pertama daripada Allah Subhanahu Wa Taala di Gua Hira tu. Dia ceritakan semua daripada awal dia tengok cahaya yang terang benderang, tiba-tiba ada dengar satu suara, kemudian Malaikat Jibril datang peluk dia, kemudian ajarkan surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Dia ceritakan semua kepada Waraqah bin Aufal. Okey, kemudian Waraqah yang mendengar penjelasan baginda itu mengakui bahawa ada, uh, baginda adalah rasul yang terakhir. Okey, bila uh, bila Waraqah ni dengar je cerita daripada Nabi Muhammad, dia dapat pastikan bahawa Nabi Muhammad inilah rasul yang dijanjikan dalam kitab Injil yang dia telah uh, belajar tu. Ya, dan Warokoh ni kan orang yang mahir dalam kitab Injil. Dah ada disebut tentang Nabi Muhammad dalam kitab tu. Bila dia dengar je uh, berita ataupun dia, bila dia dengar je peristiwa yang Rasulullah ceritakan kepada dia, dia pun dah dapat tahu, ah, kamu lah sebenarnya Rasul yang terakhir. Dan Warokoh, dia uh, sanggup dimusuhi jika berkesempatan berjuang bersama baginda kerana mengetahui semua nabi dan rasul akan dimusuhi. Okey, sebenarnya Waraqah bin Aufal ni dia bila dia tahu tentang kebenaran bahawa Rasulullah ni telah menjadi nabi dan rasul yang terakhir, maka dia akan sanggup berjuang bersama-sama dengan nabi dan dia sanggup dimusuhi kerana hakikat sebagai seorang nabi dan rasul tu memang semuanya akan dimusuhi dan tidak akan disukai dengan senang. Maksudnya Setiap Nabi dan Rasul ni dia ada cabaran dalam menyebarkan dakwah, ha, tak kira lah Nabi dan Rasul mana sekalipun, semua ada cabaran dia. Dan Nabi Muhammad pun uh, ada cabaran-cabaran dia. Warokah ni dah tahu dah, mesti Nabi Muhammad ni akan terima cabaran yang sangat dahsyat selepas ni dalam menyebarkan agama Islam. Okay, kita sambung lagi peristiwa ni. Okay, namun. Tidak lama kemudian, Waraqah pun meninggal dunia. Waraqah ni tak sempat untuk berjuang dengan Nabi dalam menyebarkan Islam kerana uh, meninggal dunia. Okay, setelah enam bulan, tiba-tiba Nabi Muhammad terdengar suara dari langit lalu baginda melihat ke atas. Baginda ternampak malaikat Jibril dan uh, membuatkan baginda merasa takut. Baginda segera pulang ke rumah dan menyuruh isteri baginda menyelimutkan baginda SAW selimutkan lagi. Maka Allah pun menurunkan wahyu yang kedua kepada baginda iaitu dalam surah Al-Mudassir ayat 1 dan ayat 1 dan 2. Okey. Okey, dan ayat-ayat ini memerintahkan supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyeru manusia beriman hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, dengan penurunan wahyu ini maka Nabi Muhammad telah diangkat daripada seorang nabi menjadi seorang rasul. Okey, ayatnya adalah Ya ayyuhal muddassir kum faanzir. Okey. ha, kita ambil dua ayat saja. Okey, iaitu wahai orang-orang yang berselimut, bangunlah lalu berilah peringatan. Okey. Ha, wahai orang-orang ya ayyuhal muddassir, Wahai orang yang berselimut. ah ha, Nabi lah yang berselimut tu. Sebab dia takut. Dia pun suruh uh, uh, isteri dia, Sayyidatina Khadijah, selimutkan dia. Kemudian turunlah ayat wahyu yang kedua. Ya ayyuhal mudasir. Wahai orang yang berselimut. Kun fa'anzir. Okay? Kun fa'anzir. Bangunlah lalu berilah peringatan. Berilah peringatan ni maksudnya pergilah kamu untuk menyeru uh umat kamu untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Okey. Nah, itulah peristiwa uh kita dah belajar tentang Rasulullah peristiwa semasa Rasulullah menerima wahyu. Kemudian kita dah tahu apa tu maksudnya wahyu dan uh apa apa nama tadi. Wahyu yang pertama itu adalah berkaitan dengan pembacaan ataupun disuruh uh, Rasulullah disuruh untuk membaca dan yang kita akan tengok selepas ni adalah kepentingan membaca dalam kehidupan. Okey, itu tadi peristiwa Rasulullah apa yang kita boleh kaitkan dengan diri kita iaitu kepentingan membaca dalam kehidupan. Kerana membaca ni adalah salah satu daripada cara untuk kita mendapatkan ilmu. Okey. Apa kepentingannya? Kepentingan membaca. Yang pertama ialah membentuk menjadi insan yang berilmu pengetahuan. Okey, membaca membolehkan kita ni menjadi orang ataupun insan yang berilmu pengetahuan. Banyak membaca banyaklah ilmu yang kita akan yang kita akan dapat. Okey. Yang kedua, meningkatkan kecerdasan akal dan mencergaskan memori. Okey. So bila kita banyak membaca, akal kita akan jadi cerdas dan memori kita akan lebih mantap. Okey. Dan yang ketiga, melahirkan generasi berpendidikan tinggi. Ha orang yang membaca ni dia akan ada tahap knowledge ataupun tahap pengetahuan dia yang yang tinggi. Dan kepentingan membaca dalam kehidupan lagi adalah meningkatkan penguasaan bahasa dan cara berkomunikasi. Okey, so membaca ni senangnya adalah salah satu jambatan untuk kita mendapatkan ilmu. So jangan malas membaca. Kena banyakkan membaca supaya kita ni jadi orang yang ada ilmu. Okay? Orang yang berilmu pengetahuan yang tinggi. Okay, itu saja apa yang kita boleh kongsikan dalam video kali ini yang mana kita dah pun belajar tentang maksud wahyu, kemudian kisah penurunan wahyu, tempat diturunkan wahyu yang pertama kepada Nabi Muhammad, seterusnya apa yang terjadi kepada Rasulullah selepas Rasulullah menerima wahyu yang pertama iaitu Rasulullah ni dilantik daripada seorang nabi kepada seorang rasul. Yang mana seorang rasul ni apa sahaja wahyu yang disampaikan kepada dia wajib untuk dia sampaikan kepada umat-umat dia yang lain. Dan disebabkan itulah kita sekarang ni kita dapat apa yang nabi dapat dulu kita pun diturunkan kepada kita sekarang. Kita dah ada Al-Quran, kita ada kita boleh kaji ilmu-ilmu yang ada dalam Al-Quran tu dan kitab-kitab yang lain. Okay? Semoga video ini bermanfaat untuk uh, ulang kaji pelajaran dalam subjek Sirah tahun 3 yang bertajuk Kenabian ataupun Kerasulan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan apa yang terkurang yang tak baik itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Semoga video ni bermanfaat. Dan jangan lupa like, subscribe dan sharekan kepada kawan-kawan yang lain supaya kita sama-sama dapat manfaat dalam ulang kaji pelajaran Kafah Tahun 3 Subjek Sirah. Okay, jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.